banyak. Alright, itu dia. Ini screw ya. Ini dia punya wasir. Alright, ini untuk minyak gearbox pula. Buka je. Gearbox. Hitung. Pastikan tepat lah, tak adalah dia limpah keluar daripada bekas yang kita nak tadah ni. Ok, ini minyak gearbox. Right? Ni skru dengan wasir dia pendek sikit daripada minyak enjin pendek sikit. Right, kita tengok, kita buka pita enjin pula. Okay, ni skru enjin. Enjin pendek, ada panjang sikit. Ini minyak auto, tak ada masalah. Tak ada masalah lah. Lebih macam wasir dia, minyak enjin ni bagus. Kita tengok bagus macam ni, saya dah tukar. Bagus sikit lah. Ni masih minyak auto kita jangan buka wasir dia tak luar. Okay, kita tengok enjin pita pula, jangan buka. Alright, kita nak buka pita enjin ni minyak enjin, kita buka bagi dia ada udara supaya kelancaran minyak terkeluar. Okay, pakai tu. Okay, kita pakai alat ni tolak belah dalam. Padat. Tolak. Okay, kita boleh jalan lurus. Kita tahan. Ini magnet dia. Ini magnet dia. Kita lah. Kita tarik semua ke tepi. Ke tepi. Kita belakang. Kita enjin kita nak bawa pacikan dekat bawah tu. Cepat masuk. Okey. Minyak dekat pita ni ada juga. Jadi minyak dalam dan minyak di bawah tu pun kita kena adjust supaya minyak tak. Ni dia punya enjin. Okey. Dia punya magnet. Kedudukan magnet dia akan macam kena ni dia akan mencengkam. Okey. Dia akan mencengkam. Magnet ni akan tarik besi-besi kalau ada apa-apa besi ke tepi ni supaya bersih lah minyak hitam kita. Ni kalau tuang ni dia ada minyak hitam. Tu. Alright, stick untuk enjin auto, minyak auto pun kita freekan bagi dia buat udara supaya dia cepat lah keluar. Kita freekan. Sekejap lagi nanti kita masukkan cara-cara masukkan. Okey, itu tepat pita nanti kita lalap atas tepi tu sikit. Ni je. Okay, ada benda satu aku nak share dengan kawan. Sementara menunggu minyak penuh minyak keluar habis dari enjin. Ni tempat minyak brake. Minyak brake. Dia ada sukatan di sini. Cara kau orang nak ni, nak tengok brake pad kau dah berkurangan ke. Tak payah kau nak buka layar tu nak tengok. Kau tengok kat minyak ni je. Okay. Tengok minyak ni. Kau tengok kat minyak ni. Kalau dia dah ke bawah sangat dah lebih daripada ni ada sukatan dia. Dia dah ke bawah ke sini ke, maknanya brake pad kau dah sedikit haus. Right. Enjin Azia dengan Beza 1.0 sana tu sama je. Sukatan minyak apa semua sama. Masa aku nak buat servis ni, tengok cuaca. Kita buat cuaca macam menyemburui kita. Jadi kita buat kerja cepat. Right. Okay, sementara kita tunggu minyak betul-betul clear di tank dia, kita boleh tambah stiker ni, enjin dengan auto oil ni untuk reminder kita tanpa low.